Jangan lupa tekan button subscribe, tekan loceng untuk notification and give a thumbs up. Assalamualaikum and hi semua. Okay, hari ni saya nak tunjukkan cara macam mana kita nak masukkan benang dalam mesin jahit kita untuk kita menjahit. Okay, first untuk kalau kita nak guna untuk jahit, kita guna yang ni, tempat benang yang first sekali. First, kita kena masukkan benang kat dalam lubang ni. Tarik dia. Okey. Kemudian kita masukkan benang ni dalam lubang yang pertama ni. Nampak ni. Masukkan dia dekat sini, lubang pertama ni. Okey, tarik dia keluar. Tarik ke atas. Kita masuk juga daripada depan, masuk ke belakang. Okey, lubang yang tengah ni kita boleh skip je. Sebab tak nak terlalu ketat sangat kan. Okey, lepas tu dah masuk ni, tarik ke atas juga. Tarik ke atas, bawa ke bawah ni. Okey, masuk daripada kanan. Dari kanan ni, okey, ada lubang kat sini. Kanan ni kita masuk. Masuk kanan, keluar kiri, tarik ke bawah, bawa di kanan balik. Bawa di kanan balik, masuk balik juga dari belah kanan. Masuk dari kanan juga. Ni kita tarik bawah. Bila dah tarik ke bawah, kita terus pergi kat sini. Pergi dalam gulungan ni, bawa dia naik atas. Bawa dia naik atas, bawa dia pusing. Okay. Bawa dia pusing, masuk kat sini. Kemudian baru kita masuk kat sini. Masuk ke sini, turun ke bawah terus. Turun ke bawah, terus naik. Okey, letak dia ke bawah sini. Kemudian kita masukkan dia kat celah lubang ni. Bagi dia masuk. Sini ada lubang, boleh masuk. Lubang. Lepas tu kat tepi sini ada lubang. Kat bawah ni ada lubang. Okey, sama juga dari kanan. Masukkan dia. Okey, kita masuk dia. Kita tarik dia ke bawah. Kemudian kita masuk sini. Masuk dia ke sini. Dah masuk ke situ. Masuk ke sini pula. Masuk bawah ni pula. Okey. Masuk bawah tu. Kita pergi ke sini. Okey. Dia macam ni je. Terus pergi ke belakang, masuk ke sini terus. And okey, ini lubang kedua terakhir. Kita akan masuk. Okey, kat sini. Masuk lubang sini. Masuk lubang sini. Okey. Siap masuk lubang sini. Okey. Untuk jarum ni pula, selalu kita asyik masuk daripada kanan kan. Okey, last kali kat tempat jarum ni kita masuk daripada kiri. Jarum ni kita masuk dari kiri. Dia punya benang tu dah kita potong sikit. Baru senang masuk. Okey, tada, dah siap. So, and last kali benda ni, yang ni tadi kat sini ni, sebab kita nak bagi dia kuat, dia macam ketat sikit, so jahitan kita dia cantik. Sini kita masukkan dia juga dalam ni. Bawa dia masuk juga dalam ni. So kat dalam ni ada 2 benang.
Satu daripada bawah ni naik ke atas ni, satu yang ni masuk ke bawah ni. So dia jadi cantik lah. Kita nampak. Okay, kita tarik pun tegang je, cantik je jahitannya nanti. Okay, itu saja untuk video kali ni.